Baiklah, tanpa membuang masa, saya menjemput yang berusaha Puan Haji Hazrawia binti Abu Qasim untuk menyampaikan maklumat mengenai transformasi sekolah ts 25 Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Assalamualaikum dalam dan salam sejahtera semua. Alhamdulillah pagi ini saya telah diberi satu slot untuk menerangkan apa itu transformasi sekolah TS25. Okey, transformasi sekolah 2025. Kenapa rasanya kita perlu ada transformasi sekolah? Adakah sekolah yang ada sekarang tidak baik? Kita tak perlulah berada di tahap yang lama. Kita perlu bergerak. Kalau kita ada mengikuti dalam berita yang berusaha Dr. Habibah Abdul Rahim, Ketua Pengarah Pelajar Malaysia, ada mengatakan dalam bicara profesional beliau, bersama-sama melangkah lebih jauh. So di sini di mana beliau telah mereka fokus dan gerak kerja yang memberi tujuan, memberi tumpuan kepada murid, guru dan pemimpin sekolah. So salah satu program strategik yang menyokong melangkah lebih jauh ni adalah program TS25. Jadi sekarang kita kita perlu bergerak lebih bergerak ke arah yang lebih baik untuk meningkatkan kualiti sekolah. So itu dah antara Kenapa kita uh, kenapa transformasi sekolah perlu dilaksanakan? Ya, pada tahun 2025 semua sekolah di Malaysia akan masuk dalam program transformasi ini. Situasi yang beginikah yang kita mahukan? Apabila ke sekolah nanti kita tak nakkan sesuatu situasi uh, situasi yang begini kita nak pelajar tu ber gerak act, uh, aktif dalam pengajaran aktif di dalam kelas. Kita tak nak yang pelajar yang macam ni. Tapi inilah yang kadang-kadang apa kita apabila kita ke sekolah, kita lihat paparan yang yang ada di sini kan. Okey, dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025 ada menyatakan yang sekolah yang berjaya adalah sekolah yang berjaya menyediakan pendidikan yang baik dan holistik kepada muridnya. So sekarang ni kita di gelombang tiga di mana memfokuskan kepada anjakan ke arah kecemerlangan dan peningkatan keluasan operasi. Di mana pada mulaan gelombang ni semua guru uh, pengetua ke guru besar perlu menunjukkan prestasi melebihi standard minimum. Dia kena lebih lagi dengan apa yang ada sekarang. Jadi siswa-siswa guru yang ada siswa guru yang akan ke sekolah ni perlulah bersedia dari sekarang kerana, kerana, persepsi apa itu persepsi kita yang uh, sekolah sebelum ini perlu diubah kita mesti pergi dengan paradigm yang berbeza kalau zaman dulu sekolah kita dalam situasi yang uh, sesuatu yang agak berbeza dengan apa yang ada sekarang terutama sekiranya pergi pada tahun 2025 sebab unjurannya Memanglah duru, dalam tahun 2025 seluruh sekolah tak kiralah sekolah menengah sekolah rendah yang baru-baru ni pun saya dimaklumkan bahawa sekolah uh, berprestasi tinggi ke sekolah asrama ke memang terlibat dengan program 2025 ni. So program transformasi sekolah 2025 merupakan sebahagian daripada usaha Kementerian Pendidikan Malaysia ke arah meningkatkan kemenjadian murid dan sekolah berkualiti. So, program ini mengaplikasikan amalan terbaik dalam pelaksanaan pengurusan dan kepimpinan serta pedagogi dalam pengajaran dan pembelajaran, uh, pengajaran dan pembelajaran selari dengan hasrat terkandung dalam PPPM yang saya maklumkan tadi. TS25 adalah satu usaha ke arah melahirkan model insan unggul melalui persekitaran yang menyeronokkan. bermakna ini yang tadi bila persekitaran yang menyeronokkan pelajar yang tidur dalam kelas tu kita tak akan jumpa lagi dah kita, kerana kita akan mewujudkan persekitaran pelajaran pembelajaran yang menyeronokkan. lepas itu uh, disokong oleh uh, pelibatan murid yang aktif lagi bermakna dengan disokong oleh kepimpinan yang berkualiti serta berwawasan bermakna guru-guru apabila berada di sekolah tu dia adalah guru-guru yang benar-benar kompeten, okay dan dia berwawasan dan guru yang uh, kompeten ini mempunyai aspirasi tinggi untuk meningkatkan kualiti pembelajaran dalam masa yang sama uh, TS25 ini juga melibatkan komitmen komuniti yang padu bila dia kata dengan komuniti ini bermakna bukanlah hanya PIBG sahaja komuniti yang ada di di daerah o probably di uh, di uh, daerah ataupun di negeri yang ada yang sekolah itu uh, yang tel, yang di sekolah itu berada jadi kalau sekarang ni bila kita kata sekolah sumber penglibatan adalah sekitaran sekolah sahaja dan mungkin ada ibu bapa yang terlibat. Tetapi TS 25 ni, dia akan dia meluaskan lagi uh, apa yang apa uh, penglibatan tu komuniti yang berada di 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 kawasan sekolah itu. Ikut B, kalau kita nanti saya akan share video dia ada, dia akan mewujudkan jaring uh, jaringan jaringan dengan dengan uh, apa pusat uh, keuangan bank melibatkan jari dengan dengan company ataupun syarikat-syarikat yang boleh memberi uh, satu pendedi uh, pelajaran pembelajaran kepada pelajar-pelajar ni. Jadi kita akan lihat nanti. Jadi konsepnya sekarang bukan hanya di sekolah. TS25 ni dia menyeluruh. Jadi kita jangan ingat bila kata TS25 ni hanya sekolah saja. Tidak ya. Itu kita kena ubah persepsi yang begitu. Program ni bermula pada 2015 ke okay, kelulusan pelaksanaan transformasi sekolah 2025 Kementerian Pendidikan di dalam mesyuarat Majlis Ekonomi bilangan 2 2015. So pada 19 Januari 2015 itulah mandat yang pertama diterima uh, untuk pelaksanaan sekolah 2025. So uh, objektifnya yang pertama mengaplikasikan konsep dan amalan PDP yang terbaik yang berfokus membangunkan kepakaran dalam kepakaran dalaman melalui latihan yang komprehensif dan berstruktur kepada pembimbing pedagogi dan dan pembimbing kepimpinan. Jadi yang inilah kalau nanti ada uh, situasi guru ni ke sekolah nanti dia adalah pembimbing pembimbingnya uh, bukan hanya setakat guru besar, guru kanan, ketua panitia, kadang-kadang melibatkan SIC SIC plus, SIC plus, SIP, penceramah-penceramah dari IAB dan IPG. Okey. Yang ketiga, membangunkan persekitaran pembelajaran yang berkesan dengan mengutamakan kemenjadian murid. Inilah fokus kita, kemenjadian murid. Apa-apa pun hasratnya ADN Novate kemenjadian murid. Itulah ts 25. Okey, matlamatnya adalah untuk mantapkan kepimpinan sekolah untuk mencapai untuk mencapai kemenjadian murid tu, dia mesti mantapkan kepimpinan sekolah memaksimumkan potensi guru dan murid menerusi peningkatan kualiti pembelajaran dan pengajaran, mengukuhkan uh, penglibatan ibu bapa, komuniti dan pihak berkepentingan demi kejayaan murid. Ada setengah sekolah ni, pihak berkepentingan ni ada dia menjadikan company-company besar ni sebagai anak angkat mereka. Jadi kalau apa maklumat ke um, ke, uh, bantuan ke sekolah yang telah menjadi angkat kepada syarikat-syarikat besar ni, dia dapat sedikit benefit lah, ok dia dapat sedikit benefit jadi sebab itu kita kena melibatkan komuniti ok, konsep program transformasi sekolah inilah kerangkanya kalau nanti ke sekolah, nampak inilah kerangkanya, bila sekolah itu uh, uh, melalui program transformasi jadi seperti yang saya katakan tadi, melahirkan model insan unggul melalui pembelajaran yang meronokkan. Penglibatan murid yang aktif disokong oleh uh, sokongan padu uh, PIBG ke ataupun masyarakat setempat. Kemudian guru berkualiti ni, guru yang kompeten ni beraspirasi tinggi, membudayakan dan melestarikan PAK21, mengamalkan PLC, perkos uh, PLC Perkosaan Terbaik, serta coaching dan mentoring. Sebelum pergi ke sekolah tu, google-google lah cerita apa itu PLC. PLC ni dia banyak sebenarnya, bukan hanya itu saja. Dia ada uh, book club, yang sharing session tu betul, tapi dia ada lesson study, dia ada uh, lesson study, learning walk, lesson study, learning walk. Kemudian dia ada teaching sharing session yang dimaklumkan tadi, ada. Kemudian uh, ada berbagai-bagai. Sebab dalam sekolah TS25 ni, PLC ni memang diamalkan, memang dilaksanakan, especially dalam learning walk tu learning walk tu di mana sekumpulan guru guru-guru uh, yang senior lah dia akan berjalan sekeliling sekolah tu dia akan pantau dari masa ke semasa jadi daripada yang kata analisis data tu bukanlah sebenarnya data yang uh, secara yang kata uh, macam macam dia tak panggil analisis data daripada dapatan daripada learning walk tu dia, dia akan uh, apa pentak B tu ataupun guru-guru senior ke, akan tengok di mana uh, improvement perlu dilakukan itu yang learning walk yang dilaksanakan so dia memang setiap kali kalau saya pergi sekolah learning walk tu adalah tool, tool tool kolaborasi KLC yang dilaksanakan sebab itulah satu-satu cara bagaimana mereka hendak meningkatkan mutu PDP guru-guru Kenapa saya streskan tentang PLC, PAK 21 ni? Sebab itulah yang akan dilakukan yang semua guru kalau terlibat dalam TSO 5 ni. Dia kalau tanya dia apa itu PAK 21, dia ujung jari je. Dan secara dan cara pembelajar, pengajarannya pun memang berteraskan kepada PAK 21. Dan cara mereka menilai pun menggunakan PLC. Sebab itu yang saya tanya tu supaya siswa-siswi guru faham bila pergi sekolah tu itulah yang kena kita kena mantapkan pengetahuan kita. Okey. Jadi jadi semua empat C yang yang PA pun 21 uh, sorry PA 21 yang yang semua enam C tu adalah kita akan menjurus kepada pembelajaran yang bermakna. Okey. Bila kita pergi sekolah nanti, kita akan tertanya-tanya, kenapa sekolah saya tak sama dengan sekolah sebelah kenapa sekolah saya tak sama dengan sekolah dengan daerah yang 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 di tempat lain ini adalah kerana program TS25 ni dia mengikut beberapa fasa jadi mungkin uh, fasa tu tak sama depa itu sekolah tu dia agak berbeza fasa pertama adalah fasa latihan di mana guru-guru uh, guru, uh, guru besar dan pihak pentadbir Uh, dia beri pertegahan tentang konsep TS dulu. Tu tahun pertama, dia beri dedahkan apa itu, bagaimana nak laksanakan, bagaimana dia menjalankan uh, merancang untuk melaksanakan. Jadi itulah fasa pertama. Jadi dia tak banyak sangat perubahan. Kalau uh, antara siswa siswa guru ni pergi ke sekolah happen to be in the first phase ni memang apa ish, apa ni. Kata TS25 ni sekolah bagus, kata TS25 ni uh, menarik dan PDP yang berbeza. Tapi kenapa tidak ada? Mungkin sekolah tu dia dalam fasa yang pertama. Apabila di fasa di fasa yang kedua, seluruh warga sekolah yang telah dimaklumkan akan akan bergerak bersama-sama untuk mencapai objektif sekolah berkualiti dan kemenjadian murid. Yang inilah dia akan buat. Yang kita akan nampak sikit perubahan cara pengajarannya, cara murid tu ber berinteraksi, dan persekitaran sekolah tu mula diceriakan persekitaran sekolah, sekolah tu akan menggambarkan uh, apa ni uh, pem, uh, persekitaran yang kondusif untuk pembelajaran jadi dia akan berubah fasa kedua fasa ketiga atau tahun ketiga adalah fasa pembudayaan so dari sini dia nilai strategi yang mana yang perlu dikekalkan Oh strategi yang mana yang perlu ditingkatkan lagi jadi sebenarnya TS25 ni tiga tahun actually fasa bimbingan yang uh, SIC plus, SIP, persyarah-persyarah dari IAB dan IPG membimbing sekolah-sekolah tersebut. Jadi setiga tahun, tahun yang, sele sele yang selanjutnya, tahun keempat, ha, barulah dilepaskan sekolah ni. Jadi sokongan bimbingan daripada komuniti yang ni memang dia kat tiga tahun dan biasanya sekolah tu dia oh, ada perubahan. Ada kalau ikut kan uh, kalau kita lihat yang di sini ada nama modul latihan inilah modul-modul yang yang sekolah tu perlu mengikuti untuk melengkapkan uh, untuk membantu melaksanakan program TS25. Jadi mungkin di antara siswa-siswa guru nanti akan terlibat di, di salah satu modul-modul ini. Sebab bimbingan tu dia berfasa bermakna kalau kita lihat latihan modul 1 hingga 5 dan profe, uh, dan sokongan profesional itu di tahun 1 dia tak dia tak dilaksanakan secara bila sekolah tu telah dicalonkan untuk sekolah TS25 dia bukan dilaksanakan secara oh. mujur so dia akan dilaksanakan secara berfasa diberi bimbingan dulu Selepas diberi bimbingan, diberi latihan, bila guru-guru guru besar dan guru-guru balik ke sekolah, dia cuba laksanakan. Dalam masa sama, bimbingan tu dilakukan oleh yang mengikut uh, SIC, SIP macam tu lah. Tahun kedua, dia menjalankan latihan modul 6. Okey. Tahun ketiga, dia menjalankan latihan modul 7 dan 8. Jadi, dia berbeza-beza macam tu. Sebab itu, setelah kalau di, kalau sekolah tu telah Mengikuti selama tiga tahun, definitely kita akan kita akan nampak perubahan secara keseluruhan di dalam sekolah tersebut. Jadi janganlah heran kenapa uh, sekolah ni macam ni, sekolah ni macam tu. Kalaulah sekiranya dan uh, uh, kalau kita lihatkan pula TS25 ni dia berfokuskan kepada uh, sekolah itu sendiri apa hasrat tu sekolah sini dia tak ada formula mengatakan sekolah sekolah ni uh, bukan formula tak ada kata standard uh, matlamat di mana semua sekolah ni mesti murid-murid me, uh, dia mencapai A dalam mata pelajaran matematik bisa kata tidak setiap sekolah tu dia fokus apa yang dia perlu mantapkan apa yang dia perlu tingkatkan jadi itu dia persamaan tu dari satu sekolah satu sekolah tu dia, ber, dia dia tak sama dia agak berbeza bergantung kepada hasrat pemimpin sekolah itu. Tetapi yang pentingnya dia akhirnya ialah kualiti sekolah kemenjadian murid. Itulah di akhir program ini yang matlamat dia. Bagaimana dilaksanakan terpulang pada sekolah. This is connect the dots yang kita kata connect the dots yang yang berbahagia Datuk Amin bin sendiri bekas uh, bekas ketua pengarah uh, pendidikan Malaysia uh, so dia kata connect the dots so connect the dots ni adalah merangkai titik-titik yang memastikan sistem pendidikan negara bergerak selaras dengan perkembangan abad ke-21 so connecting the dots ni cuba membujukkan amalan terbaik dalam konteks persekitaran sekolah tersiri saya streskan persekitaran sekolah Ter, sekolah sendiri. So dia tak sama, dia tak kata, seperti saya kata tadi kenapa sekolah dibeza? Kenapa ni? Sebab dia melihat konteks apa yang dia nak tingkatkan, apa yang nak dimajukan, apa yang nak di uh, yang nak di apa? Yang nak diperbaiki. Yang menjurus pada akhirnya sekolah berkualiti, kebajikan murid. So dia ada model sekolah Malaysia mempunyai ciri-ciri ters, uh, ciri, uh, ciri, ciri tersendiri kepada sekolah, autonomi, visi dan misi. Itulah sedikit sebanyak penerangan awal, penerangan awal tentang sekolah TS25. So uh, yang ni lah tadi kita kata tablesnya arrangement kan? Sekitaran dalam sekolah ni. Dia eh uh, memanglah suasananya dia akan duduk secara bertangkulan. Ha yang ini dia menggunakan digital tools. Tapi sekarang ni memang inilah kan. Eh so, uh, yang dia laksana kalaulah tak ada uh, apa ni COVID-19 tu ni, mungkin kita akan lihat suasanya. Sekarang ni semuanya ada di rumah. Uh, lihat lah Dan kelas ni, bilik rajah ni dihias ni. Ni semua segala ni yang dinding-dinding tu berbagai info diletakkan di situ untuk wujudkan apa suasana yang kondusif untuk pembelajaran. parking lot ni dia berbagai-bagai uh, fungsi dia. Antara yang tadi itulah dia memberikan pandangan. Jadi sekarang sekolah TS25 ni, murid-murid dia vokal. Dia, mereka akan menyuarakan pandangan mereka. Murid-murid ni -murid dilatih untuk memberi, untuk berfikiran secara kritis. Jadi cikgu-cikgu yang masuk tu dia boleh komen ni. atau pembelajaran, mungkin dia kata pembelajaran hari ni tidak menyeronokkan. Ha, siaplah. Guru-guru tu kena improve lah tu. Dan biasanya murid-murid ni dia dia bercakap jujur. Kalau dia rasa tak menarik dia kata tak menarik. Kalau dia kata pelajaran menyeronokkan kerana ah sebab itu sebagai feedback daripada pelajar tu jadi guru-guru tu boleh ambil feedback tu, oh okey pelajar kata tak seronok ya, dia kata e mungkin saya punya bahan tak menyeronokkan. Jadi guru tu tingkatkan kualiti dia, dicarilah bahan yang lebih menyeronokkan. Alright Itulah parking lot tu. Dia ada dua, uh, dua matlamat lah. Satu untuk guru, satu untuk pelajar. Jadi kalau sebelum ni, murid-murid uh, tak pernah menyuarakan pandangan kan? Tahu, faham? Faham. Uh, ingat? Ingat. That's it. But now, they have to say critically why is it the lesson yang dia boleh ingat? Kenapa dia faham? Dia cakap, oh, saya faham kerana cikgu menerangkan tajuk ni dengan cara menarik. Dia akan tulis. Dan mereka dilatih untuk begitu. Okay. So, di antara parking lot ni ada yang begini. Dia letakkan uh, paper cup. Uh, kan yang ni, yang gunakan ni. Okay, dia masuklah. Dia bergantung kepada kreativiti sekolah. Ada yang parking lot ni, dia masuk mengikut mata pelajaran. Mata-mata matematik, misalkan kata, mata pelajaran... Uh, Bahasa Melayu, mata pelajaran sains. Jadi dia ada feedback tersaja guru tu keluar, dimasukkan feedback ni ke setiap kotak. Jadi setiap minggu kotak ni diambil. Dia memang dibaca. Yang ini parking lot ni mungkin untuk soalan yang dia malu nak bertanya semasa PDP tu jadi guru. Jadi matlamat parking lot ni tujuan setiap kelas tu berbeza. Tetapi yang pentingnya murid-murid ni akan menyuarakan pandangan mereka inilah budaya yang telah diterapkan di sekolah TS25. Jadi berhati-hatilah kalau guru-guru tu tak perform, ha, dapatlah pakil lot ni. Jadi pakil lot ni mungkin mungkin guru yang mengajar tu mengambil dan mungkin pihak pentadbir yang ambil kalau dia nak buat pemantauan. Sama ada pembelajar PDP yang guru tu menarik, menarik dan dan membantu pelajar-pelajar. Okay, inilah parking lot. Ada nak tanya tak tentang parking lot ni? Pernah nampak tak parking lot ni masa, masa ke sekolah? Sebelum ni memang tak ada parking lot kan? Masa masa anda semua kat sekolah tak ada kan? Tapi sekarang ni kalau dah pergi ke sekolah, ada sekolah mengujudkan uh, parking lot yang begini. Teacher's voice and teacher's voice. So, student voice ni uh, daripada borang soal selidik penilaian pelajar kepada guru, analisa data dan laporan suara murid. Jadi dia oh. menyatakan itu dalam yang tadi kat parking lot oh. tu. Kadang-kadang diwujudkan seperti oh. yang macam ni. Okay, teacher's voice, student's voice. Jadi dia letaklah di situ. Uh, di setengah sekolah, uh, di setengah sekolah dia dia menggunakan student voice ni untuk meningkatkan um, untuk mencari untuk uh, mencari pandangan, mendengar pandangan pelajar-pelajar dan guru. Jadi dia tak ada nama. Dia ada seperti sekolah kata siap sekaya sekolah uh, SMK yang saya pergi Pandang Putera bila masuk je ke kawasan sekolah tu dekat dekat office dia uh, di luar office tu memang ada satu box satu box yang murid-murid boleh uh, memberi me, apa boleh memberi pandangan apa dia kata kat guru besar tu kat uh, tu saya rasa kita mesti ada Uh, mes, uh, saya rasa rumput di kawasan sekolah Terlalu panjang okay? Dia kata macam tu, jadi bila guru besar tu Tengok, dia tengok, oh ya yeah. Rumput ni panjang Ah, ha, Jadi dia pun kata, okey suruh pekerja dia Tolong potong rumput Jadi dia dengar, memang dia, dia dan, dan pelajar ni tahu Yang apa yang mereka Suarakan, akan diambil tindakan Jadi Tujuannya bukannya apa, bila dengar ni Bila sekolah biasa ni hanya guru kata, guru je kata buat ini, buat itu, pandangan murid tidak diambil kira. Tetapi TS25 ni, dia mengambil kira pandangan murid dan juga pandang guru. Sebab bila dia bagi feedback dalam bentuk kotak ni atau masuk dalam uh, stick on notes ni, dia tak ada nama. Anybody can say. And anybody dia boleh express. Kalau uh, kata yang pengetua SMK Bandar Putera ni, setengah tu dia kata yang mengarut tu tak ambil lah. Tetapi kalau setengah tu macam membantu dia membina sekolah tu ke arah ke, uh, sekolah yang lebih berkualiti memang diambil sebab kadang-kadang dia tak nampak apa uh, keperluan kepulauan tersebut. Jadi itulah TS25, the beauty of TS25 school ni. Jadi dia ada teachers voice and student voice. So selepas ni mungkin di kelas-kelas masing-masing lah kita ada boleh ke ITG nanti, kelas-kelas masing-masing unit-unit uh, ni boleh letak teachers voice student voice ni kalau diwujudkan. Oh boleh kita wujudkan parking lot tu. Apa salahnya kan kalau kita wujudkan uh, suasana yang begitu. Inilah antara benda-benda selalu adalah di ts 5 ni. Bet I think oh uh, bukan yang guru-guru guna pakai traffic lights cards ni oh traffic lights yang ni stick ni memang digunakan. Jadi inilah salah satu uh, Salah satu alat yang digunakan di sekolah. Okey. PAK21, yang ini dari segi round uh, dalam PDP dalam uh, pembelajaran digunakan round table, think pair share, hot seat, deklamasi sajak, pembentangan, role play, gallery walk, three stray one stay, but the I think lain-lain pendidikan abad ke-21. Ha, yang ni lah tadi secara keseluruhannya. Okay. Dia ada prinsip 4C dulu 4C kemudian ditambah kepada 6C. Okay. Pen menggunakan pedagogi terkini, pembelajaran partnership, tugas deep learning. Ha, yang ni deep learning ni bukan kan di, di IPG di sekolah dah lama dah laksana. Dah sekolah dah memang pakarlah dalam deep learning ni. Uh, peralatan digital dan sumber. So, Fato mempengaruhi kelas keadaan sosial, susun atur kelas, okay, emosi guru dan murid. Jadi, inilah uh, kalau cabaran di abad satu ni, jurang ilmu antara guru dan murid. Because bila kata jurang ilmu ni, this is learning partnership. Itulah yang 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 wujud di sekolah TX25 ni sebab dia kadang-kadang murid-murid ni walaupun di sekolah rendah, dia ada idea. Jadi itulah kadang-kadang guru ni mungkin guru yang ni dia, dia dah lupa some of the things tu. Jadi itu yang kadang-kadang ada perkongsian ilmu tu bukan hanya guru antara guru, could be guru antara murid juga. Okay. Yang ini, ini adalah uh, pelaporan profil murid. Okay. Uh, perkembangan murid. Yang ni uh, pada suatu masa dulu dilaksanakan. Jadi yang ni dia bentuk spider web ni dia nak balance. Jadi kalau sengit tu kat mana yang sengit ni dilakukan kepada setiap murid ya. Bila graf ni atau web ni abak sengit dekat PBD ni, so PBD ni tafsiran ni, ni yang yang perlu ditingkatkan kepada pelajar ni. Ada sekolah SK Malinawa ni dia menggunakan pelaporan profil murid ni untuk meningkatkan kemenjadian murid pelajar-pelajar dia. Jadi guru tu dia akan buat profil macam ni. Dia buat kalau peperiksaan tu berapa markahnya. So katalah ni tadi dia akan buat satu graf. Dia buat satu ni nombor nanti dia akan satu titik uh, tahap penguasaan. Kemudian uh, sorry kemudian ke, PBD tahapnya mana. PAJ, PAJSK ni dari kurikulum dia grade mana. Jadi di sini dia letak ikut di kurikulum dia. Segak ni di mana grade dia. Dia ambil penilaian semua and then PPSI ni ee uh, pendekatan psikometri ni di mana. Jadi kalau benda ni dia tak balance, dia tahu di situlah dia kena bantu pelajar tu. Ada satu uh, ketika dia kata ada pelajar dia ni, dia agak besar. Dia agak besar, jadi dia punya segaknya sengit, dia akan ke dalam yang punya akan kena segak dia ke dalam. Lepas tu kurikulumnya ke dalam. Jadi bila dia tak balance macam itu, dia agak sengit. Yang lain tu okey. Jadi bila yang ini tak balance jadi apa yang guru-guru tu buat, dia cuba buat satu, kata uh, bagi dia uh, diet yang betul. Supaya nak kuruskan sikit badan dia. Bila kurus badan dia, yang lain tu dia akan bergerak cantik lah. Bila dah kurang makan tu, mungkin kurang kurang tidur. Bukan kurang makan, dikurangkan sedikit lah supaya dia lebih aktif. So dibanyakkan aktiviti perkarikulum dia. So dilibatkan di, lagi untuk aktiviti segak ni. Jadi dengan itu dia akan jadi balance sebab kita kata tadi kita nak kemenjajah murid secara holistik. Bukan hanya bagus dekat perasaan saja. Kalau dia bagus perasaan tetapi kokurikulum dia lemah, dia jadi tak sihat. Dan sekolah tu kata bila dia dapat buat profil, pelaporan profil murid ni bila budak-budak itu memohon ke sekolah berasrama, ini untuk tahun 6 ya, sekolah berasrama, jadi ini diambil diambil uh, diambil sebagai salah satu faktor and dan kebanyakannya bila di balance ni dia jadi macam ni ni kalau elok ni budak-budak tu diterima ke sekolah tak sama penuh. Jadi pentafsirannya ni kalau ni nanti ke sekolah tu nanti bila saya pentafsiran ni pun saya saya tak buat secara ni tapi kalau tak tengok untuk pembacaan tu boleh lah. Yang lain tu saya kena saya pun kena kena belajar jugalah. Okey, inilah yang dia gunakan serta tafsiran atau profil Sorry profil murid yang yang dilaksanakan. Okey, tapi mungkin sekarang ni dia berubah sebab saya sekarang ni dah kurang sekolah melaksanakan. Dia mungkin ada platform lain untuk melaporkan pelaporan murid. Okey. Now kita dah pergi persekitaran, kita dah pergi tengok sekolah. Now we go to class in our class lesson planning. Okey. So, Uh, RPH dia sama dengan mana-mana dengan sekolah biasa. Apa yang membezakan tolak sekolah TS ni dia ada success criteria. Okey. Dia ada kriteria kejayaan. Kalau yang dari segi biasanya okay? Kalau uh, RPH kita kita ada nama mata pelajaran, tema, topik, kelas, tarikh, nilai, standard pe standard pembelajaran dia ada objektif pembelajaran tetapi tak ada dinyatakan kriteria kejayaan sekolah 2 TS 25, kriteria kejayaan ni memang wajib ditulis, sebelum ni kita hanya sedekat objektif pembelajaran kan sekarang ni dia ada kriteria kriteria kejayaan so kalau Englishnya success criteria so this is what we call it this is uh, the CFR format kan dia ada the main and complementary. They got the learning standard, learning objective and then success criteria. So, samalah dengan lain pun. Okay. Inilah perbezaannya dalam lesson plan tu. Uh, rancangan pengajaran dan pembelajaran harian. Okay. Itu kena aware lah. Mungkin sekolah nanti kata, eh tak buat kriteria kejayaan ke? Nah, ha, jadi kita nyatakan lah. Mungkin kita tak perlu laksanakan sekarang. Objektif pembelajaran ni kita ambil daripada DSKP kita kita ambil daripada a uh, KSKP lah kan okey yang itu kriteria yang ini objektif pembelajaran ni ialah untuk guru kepada akhir pada akhir pembelajaran pelajar dapat menyenaraikan lima isi karangan uh, isi karangan menjelaskan dan menghuraikan lima isi dengan penangan dan contoh kriteria kejayaan ni burik tu apa yang dia perlu dapat So daripada tadi menyelaikan lima isi karangan yang kriteria kejayaan pelajar ni dia dapat membina peta buih berkaitan lima isi karangan. Dia lebih kurang sama tetapi yang kriteria ni untuk apa yang murid terasa dia nak capai. So menjelaskan dan menghuraikan lima. Jadi dia dapat melengkapkan, murid dia dapat melengkapkan jadual isi huraian dan contoh. Ini yang biasanya yang guru tu suruh lah. Dia dapat buat ke tidak jadual tu? Okay, so objektif pembelajaran ni ialah yang kita dapat daripada DSKP lah kalau bahasa Inggeris ni kalau kita lihat kan learning standard ni, kan content standard, kita ada main and complementary, content standard communicate simple information intelligibly, understanding meaning and a variety of familiar context. Main dengan complementary ni daripada learning, daripada content standard, we have learning standard. Remember dosya saya pernah ajar yang content standard tu? daripada DSKP the learning standard tu dia ambil daripada yang content standard kan kemas tu by the end of the lesson pupil should be able to learning learning objective ni based on learning standard kemudian the success criteria ni apa yang murid perlu capai ini yang bezanya success criteria dia mesti dinyatakan jadi learning objective is for the teachers success ni for the pupils okey itulah bezanya dan di inilah yang dikatakan yang smart objektif tu yang measurable, attainable, yang boleh diukur, yang spesifik, ah yang itulah dia. Okay. Bagaimana? kriteria kejayaan tadi, bagaimana murid menunjukkan bukti yang mereka telah belajar. Itu saya kata, sukses kriteria, uh, kriteria tu, kriteria kejayaan tu, murid tu dia tahu. Okey, apa dia kena hasilkan. Bukan macam dulu, belajar dia tak tahu. Uh, buat je, tak ikut. Sekarang dia tahu, murid-murid dalam TS25 ni, dia memang lebih, dia lebih ber, dia buat critical thinking, in a way, so dia tahu apa dia kena capai. Mereka, apakah yang perlu mereka hasilkan. Okey, itulah. Benar. So, mengapa kriteria kejayaan itu penting? Kerana ia boleh menambah baik kefahaman murid. Dia boleh memberdaya empower murid. Dia tahu berapa yang target yang dia perlu hasilkan. Menggalakkan pembelajaran kendiri. Kemudian murid dapat memberi maklum balas yang tepat. Okay, murid bertanggungjawab terhadap pembelajaran tersendiri. Jadi, kriteria kejayaan perlu diselaraskan dengan objektif PDT. PDPC. Okey. Kalau kalau objektif pelajaran tadi, murid belajar untuk menggunakan kata majmuk dengan betul. Kriteria kejayaannya, murid dapat menyenaraikan sekurang-kurangnya 10 contoh kata majmuk dengan betul. Yang ini boleh diukur kan? Yang kriteria kejayaan ni 10 kan? Sekurang-kurangnya 10. Jadi sekiranya pelajar itu boleh menyenaraikan lebih dari 10, okey ke tidak? boleh diukur. Jadi kita tahu bila murid terkata, oh saya dapat nyatakan 10. Oh saya dah berjaya lah. Saya dah faham lah. Mengisi sekurang-kurangnya 5 tempat kosong menggunakan kata majmuk dengan betul. Jadi dia tahulah. Oh dia, dia dapat isi maknanya itu kejayaan dia. Apa yang dia hasilkan. Apa yang dia dapat buat. Membina sekurang-kurangnya 5 ayat menggunakan kata majmuk dengan betul. Jadi Inilah kriteria kejayaan. Yang ini objek, objektif pembelajar, pembelajaran ni daripada standard pembelajaran. Diambil. Yang ini yang dulu kita biasa. Uh, sorry, objektif pembelajaran ni apa yang guru nak capai. okay Guru kata murid belajar menggunakan. Itu tujuan kita. Tapi murid kata, saya mesti ada 10, saya mesti ada macam ni. Itulah kriteria kejayaan. Dan kalau di sekolah 55 ni, objektif pembelajaran Kriteria kejayaan memang diletak di depan. Kenapa? Sebab tadi supaya murid tahu target dia. Bukan dia belajar saja. Dia tahu target apa yang perlu dicapai. Tengok yang ni. Yang ni objektif pembelajaran. Guru tulis balik. Masuk kelas dia tulis. Dan murid akan lihat. Menghuraikan ciri-ciri warga negara yang bertanggungjawab untuk menjadi pewaris negara. Jadi kriteria kejayaan dia. Murid dapat menghuraikan empat ciri warga negara yang bertanggungjawab. Jadi dia lebih fokus. Dia tahu, oh um, saya kena ada empat. Kalau dah dibuat buat tiba-tiba dia kata ada tiga je tak cukup lagi. So dia cari yang lain. Ha, itulah yang itulah yang membezakan objektif pembelajaran kriteria kejayaan dan memang ditulis. Yang setengah ni nampak dia dah ada siap apa ni template dah. Jadi setiap cikgu masuk kena tulis. Masuk dia tulis. Dia dah ada dah template sendiri. Setengah tu tak ada template. Tapi ini memang diwajibkan di sekolah TS25 OPKK ni, dia kata OPKK, OPKK ni memang dinyatakan. Kalau tak dinyatakan, memang dimaklumkan awal-awal di di awal-awal pembelajaran tu. Dinyatakan apa objektif di hari tersebut. Okey, apa kriteria yang boleh dicapai kalau tak ditulis. Okey, ada soalan tak? Ha, yang ini memang kelainan kan dengan sekolah biasa? memang kelainan. Ini adalah salah satu daripada features TS25 schools. Jadi apa yang ditulis dalam RPH tu ditulis kembali kat sini. Itu dia katakan fasa pertama tu sekolah ni admin dia dia buat uh, perancangan. Apa dia nak laksanakan perancangan jangka pendek jangka panjang. Dia tak banyak jangkaan dia. Kalau katalah prasarana tu begitu daif lah, susah sangat tu. Jadi dia majukan yang itu dulu. Ditinggalkan yang pelajar. Kalau setengah sekolah ditinggalkan dulu, ditinggalkan dulu. Bukan bermakna dia totally dia tak dia tak nak pelajar dia pandai tak. Sebab dia kata pembelajaran yang pasarana tu perlu diwujudkan dulu supaya membolehkan pelajar belajar dengan tenang. Jadi fasa pertama dia buat yang tu je dulu. Bila dah selesai yang tu, baru dia tengok pelajar dia pula. Sebab itu yang T.A. Jopulin bergantung kepada sekolah. Ada sekolah ni, sekolah SMK Batu Empat Gerik. Mula-mula sekolah tu sekolah, sekolah, kebangsa, uh, sekolah kebangsaan. Uh, sekolah menengah uh, kebangsaan. Sekolah menengah, sekolah menengah Batu Empat Gerik. Jadi sekolah tu, mula-mula dia, pelajar dia walaupun sekolah kebangsaan, tetapi majoriti murid-muridnya adalah murid-murid berbangsa Cina. Jadi dia, dan sekolah tu pula adalah sekolah angkat polis Terpaksa dijadikan sekolah angkat polis Itulah jaringan tadi jaringan dia, Kenapa? Sebab disiplin sekolah tu teruk Hari-hari bergaduh Hari-hari ada perasugut lah Itulah inilah Jadi dia tak boleh nak meningkat kualiti murid dia Apa yang dilaksanakannya Dia jadikan dia ambil Katakan yang komuniti uh, tadi-tadi Komuniti uh, support tadi Polis dijadikan, diminta polis jadikan sekolah sekolah Jadi polis asyik ram sekolah tu. Apa-apa tu -apa, dia hantar ke balai polis. Masalah je hantar, selesai kat situ. In the end kan, balai pelajar, pelajar dia takut. Misal dia kena pergi balai polis, kena pergi balai polis. So, lama kelamaan, jadi gangster-gangster gangster ni dia berkurangan. Bila dah tak ada kurang, dah kurang gaduh, tahun yang selanjutnya, ha, dia kata ini masa belajar. Ha, dia buatlah strategi-strategi dia. Dan sekolah tu antara sekolah top di Perak dah, dah dia dah melonjakkan kemenjadian murid dia. Sebab bila saya pergi lawatan ke sekolah tu, murid-murid boleh berbicara dengan fasih. Bahasa Inggeris ke, bahasa Melayu ke, memang fasih. And dia menghasilkan KMR yang baik. Antara sekolah terbaik TS lah. Hasil TS tu. Jadi dia bila dah disiplin tu dah tak ada masalah, baru dia develop pupils punya ability. Lepas tu baru ditingkatkan lagi, ditingkatkan lagi, ditingkatkan lagi. Ha, itu yang maksudkan tu. Dia tak tu yang berfasa tu. Dan dalam masa yang sama, bila masalah ni, dia ada perbincangan. Jangan polis macam mana, dia bincang dengan ibu bapa, dia bincang dengan guru-guru, dia bincang dengan SIP dia, dia school, apa, yang itu, yang, yang dengan PPD dia, macam mana nak bantu. Dia buat sikit-sikit, keep on going. Dah okay, ha, baru dia buat pelajar pula. Nampak tak? Itu sekolah yang Greek tu, yang sekolah yang kata ke Ipoh yang saya pernah lawat tu, sekolah tu kata kami ni di Ipoh ni macam mana nak tingkatkan kemajuan uh, kualiti murid ni sebab tak boleh nak compete dengan sekolah-sekolah premier ke Ipoh ni. Apa yang kami buat dia kata, kata tak boleh compete dengan tu. Jadi kemenjadian murid dia dia buat untuk menjadikan uh, pengurusan majlis protokol. Jadi dia train pelajar dia daripada form daripada form 1 tu dia train budak dia sehingga boleh mengendalikan majlis besar-besar rasmi untuk uh, daripada A daripada uh, untuk menjadikan dia sebagai untuk uh, sebagai MC juru acara macam mana nak address people sampai budak dia boleh ke peringkat kebangsaan ha, itu kemenjadian sekolah dia lah dia kata dia nak ni tak boleh jadi bergantung kepada sekolah di develop apa yang perlu di develop dulu kalau dulu kita nak kita uh, kemenjadian sekolah uh, kualiti sekolah tu bergantung kepada grade peperiksaan dia je. Berapa A, berapa persen je lu. Sekarang tak, dia tengok dia bergantung kepada apa yang perlu ditingkatkan. Itu yang dia kata ikut, ikut acuan sekolah tu. Jadi tak semestinya akademik ikut biko kurikulum. ikut could be in other part. Jadi dia buat berfasa. Saya harap apa yang saya share tadi dapat membantu dan memberi uh, pendedahan atau penjelasan yang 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 boleh membantu uh, siswa guru nanti pergi ke sekolah. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum.